Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, untuk tutorial pernormalan siri yang keempat, kita akan bincangkan macam mana proses menukarkan skema hubungan 2NF kepada 3NF. Okey, baik. Sebelum kita pergi jump daripada 2 kepada 3, kita refresh ataupun kita flashback balik apa yang kita dah belajar dalam siri yang ketiga, iaitu menukarkan skema hubungan daripada 2NF eh, sorry, 1 NF kepada 2 NF. So sekarang ni apa yang kita tengok kat depan ni adalah skema hubungan pada peringkat 2 NF. Pada peringkat 2 NF masih ada lagi masalah kelewahan data dan juga masalah anomali. Dekat mana kelewahan data dia? Masih ada data-data yang sama yang berulang. Okey, nampak? Masih ada data yang sama berulang. Maka di situ ada kelewahan data. Kenapa ada kelewa, uh, apa kata? kelewahan data dan juga anomali ini? Kerana di situ terdapatnya kebergantungan fungsi transitif. Okey, dekat situ masih ada kebergantungan fungsi transitif. Jadi, untuk menjadikan pangkalan data kita bebas anomali, bebas kelewahan data maka kita perlu masuk kepada step yang seterusnya kalau sebelum ni daripada 0NF pergi kepada 1NF kemudian pergi kepada 2NF so di 2NF masih ada kelewahan data masih ada anomali maka kita kena tukarkan 2NF kepada 3NF so untuk menjadikan pangkalan data kita jadual kita berada dalam bentuk paling normal ternormal kita kena tukarkan daripada 2NF membentuk 3NF kerana apa kena kerana dalam jadual kita masih ada kebergantungan fungsi transitif. Okey, jom kita tukar daripada 2NF kepada 3NF. Okey, baik. Ini jadual 2NF kita. Okey, di mana di sini kita dapati ada berlakunya pengulangan data. Ataupun uh, kelewahan data. Data yang sama ada berulang-ulang kali. Okey, baik. Untuk menukarkan 2NF kepada 3NF, dia ada syarat dia juga. Syaratnya apa? Jadual telah berada pada 2NF. Okey, ingat ya. Eh? Nak tukarkan 2 kepada 3 NF, jadual hendaklah berada pada bentuk penormalan 2 NF. Apa maksud dia? Maksud dia dalam jadual kita tidak ada lagi kebergantungan fungsi separa. Maksudnya tidak ada lagi separa dekat situ. Okey, baik. Objektif kita nak tukarkan 2NF kepada 3NF. Apa maksud objektif penukaran? Maksudnya apa yang kita nak kena buat untuk tukarkan 2 kepada 3. So apa yang kita nak kena buat? Okey, untuk tukarkan 2 kepada 3 kita kena laksanakan proses untuk menghapuskan kebergantungan fungsi transitif. Jika 1NF kepada 2NF, 1NF kepada 2NF kita hapuskan separa kita hapus separa okey dengan cara pecah jadual okey 2NF kepada 3NF pun sama juga dengan cara hapuskan transitif pun sama juga pecah jadual ingat kita nak pecahkan daripada satu jadual yang besar kepada jadual-jadual yang lebih kecil. So itulah proses pernormalan sebenarnya. Okey ingat eh, kita nak pecahkan jadual kita kepada jadual-jadual yang lebih kecil. Okey, untuk hapuskan kebergantungan fungsi sepa, transitif, kita kena pecahkan jadual sekali lagi. Okey, nak pecahkan jadual berda... macam mana kita nak pecahkan jadual? Ingat, kebergantungan fungsi transitif, apa maksudnya? Transitif berlaku uh, apabila atribut bukan kunci, nampak eh? attribute bukan kunci bergantung kepada attribute bukan kunci yang lain. Ha ingat bukan kunci bergantung kepada bukan kunci yang lain. So sekarang ini dekat dalam jadual kita ni kita tengok. Ini kunci, ini kunci, ini bukan kunci. So dia ada satu saja bukan kunci. Dia ada satu sahaja bukan kunci. Jadi macam mana dia nak bergantung kepada bukan kunci yang lain? So bermaksud dalam jadual kehadiran tidak ada transitif. Dia dah sepenuh. Okey, kita tengok pula dalam jadual aktiviti. Ada tak transitifnya? Tidak ada transitif dekat sini. Okey, senang je nak tengok transitif. Korang cek tengok ada tak data berulang. Jika ada data berulang dekat situ hati-hati, berkemungkinan besar dia ada transitif. So dalam ini kita nampak tarikh aktiviti bergantung juga kepada ID aktiviti. Nama aktiviti bergantung kepada ID aktiviti. Masa mula juga bergantung kepada ID aktiviti. Maka dalam jadual aktiviti tidak ada kebergantungan fungsi transitif. Ingat eh, tak ada transitif. Okey, baik. Dalam jadual ahli, kita tengok. Dalam jadual ahli, ini bukan kunci. Ini bukan kunci. Ini pun bukan kunci. Ini pun bukan kunci. Ini kunci. Yang lain-lain semua bukan kunci. Maka kita akan tengok dekat sini. Ha, ingat, saya pesan tadi. Penormalan soalan dia nak tipu kita pada data yang sama. Data-data yang sama selalu menipu pelajar. Okey, hati-hati pada data-data yang sama. So bila ada data sama begini, bermaksud dia ada kelewahan data di situ. Dia ada masalah di situ. Okey, kalau kita cek balik kita tengok tingkatan bergantung kepada ID kelas. Manakala nama kelas pun bergantung kepada ID kelas. Nampak tak? Bukan kunci, bukan kunci bergantung kepada bukan kunci. Jadi di situlah kita panggilnya kebergantungan fungsi transitif. Kita bandingkan bukan kunci dengan bukan kunci. So dekat sini kalau kita buat tingkatan akan bergantung kepada ID kelas dan nama kelas juga bergantung kepada ID kelas. So di sini kita panggil dengan kebergantungan fungsi transitif maka untuk hapuskan kebergantungan fungsi transitif maka ini perlu dipecahkan kepada jadual yang baru okey kalau kita tengok dekat sini ini transitif maka ini kita kena pecahkan kepada jadual yang baru okey kita nak pecahkan jadual. So jadual apa? Jadual uh, kita letaklah ha kelas nama dia jadual kelas. Okey, kita keluarkan nama-nama uh, medan yang ada. So ID kelas kita keluarkan, kemudian kita keluarkan tingkatan, kita keluarkan juga nama kelas. Okey, nama kelas kita keluarkan. Okey, so dalam antara tiga-tiga ni yang manakah sesuai untuk kita jadikan kunci primer? Of course ID kelas ini paling paling sesuai kita jadikan kunci primer. So jadi kita tandakan dekat sini ID kelas dengan kunci primer. Okey, baik. Selepas kita dah keluarkan data medan-medan yang ada transitif ni daripada jadual ahli, maka kita akan buat proses padam. Nama kelas dah dikeluarkan di bawah ni dalam jadual ahli kita padamkan dia. Tingkatan dah turun ke bawah dalam jadual asal kita padamkan dia. ID kelas dah turun ke bawah tapi ingat bila KP kita tak boleh padam dalam jadual asal. Kita kena buat apa? Kita kena naikkan pangkat dia menjadi KA kunci asing. Kenapa kita tak padam ID kelas? Jika kita padam ID kelas ini, maka jadual ahli dan jadual kelas tidak dapat dihubungkan lagi. Ingat, kegunaan kunci asing adalah untuk menghubungkan di antara satu jadual dengan jadual yang lain. Dia nak hubungkan di antara jadual ahli dengan jadual kelas. Ah itu kegunaan kunci asing. Jadi kita dah tandakan kunci asing dekat situ. So kita akan dapat lebih kurang macam ini. Okey. So kita dapat skema hubungan 3NF. Okey. 3NF. So settle. Dekat sini kita check masih tak ada lagi masih ada lagi tak dekat sini kita punya kebergantungan fungsi. Okey. Kebergantungan fungsi. Kita maaf. Kita tengok dekat situ ada tak lagi kelewahan data? Okey, Ibn Sina dah settle. Kelas dah settle, tidak ada lagi nama kelas yang sama. Aktiviti pun masih tidak ada lagi yang sama. Kalau saya nak buang kelas Jabar, saya buang saja kelas ni, nama yang lain tidak akan terpadam. Maka dekat situ dah tak ada anomali. Dekat 3NF dah tak ada kelewahan data. Okey, yang ada semuanya hanyalah kebergantungan fungsi sepenuh. Okey, maksudnya apa? Maksudnya dah tak ada lagi transitif dan dah tak ada lagi separa. Okey, semuanya sepenuh. Okey, semuanya kebergantungan fungsi Sepenuh, so untuk jawab soalan exam, soalan SPM, ujian kertas satu bertulis So ini kamu boleh dapat markah yang penuh Okay, settle proses pernormalan kita Okay, settle dah proses pernormalan kita Hubungan, skema hubungan yang kita ada sekarang ni dah berada pada tahap yang ternormal Okey ingat eh kita berada pada tahap yang ternormal iaitu 3NF. Okey, untuk soalan perasa, done, dah settle, dah tak payah nak fikir dah, selesai. Tetapi kita kena ingat untuk persoalan berkaitan dengan pernormalan ni, mereka bentuk pangkalan data ni, okey, sekarang ini untuk mereka uh, untuk kita tukarkan skema hubungan kita ni menjadi Uh, pangkalan data menjadi database, adakah ianya sudah cukup? Okey, apa maksud sudah cukup? Dalam sesuatu sistem mesti ada proses log in, mesti ada proses log out. Betul tak? So sekarang ini dekat manakah pada skema hubungan 3NF kita ni, kita jumpa kata laluan. Kita tak jumpa perkataan kata kata laluan. Jadi apa yang berlaku, kita perlu melalui satu lagi fasa yang dipanggil fasa penambahbaikan. So, korang kena ingat. Fasa penambahbaikan hanya berlaku bila kita nak buat sistem. Okey. Fasa penambahbaikan ni, jangan sesekali kamu jawab, kamu buat untuk jawab soalan exam. Okey, kalau kamu buat fasa penambahbaikan untuk jawab soalan exam, maka Cikgu kamu akan pangkah jawapan kamu Sebab fasa penambahbaikan hanya berlaku apabila kita nak buat sistem sahaja Jawab kata satu, jangan buat Buat sistem, yes Untuk buat projek, yes kita kena ada fasa penambahbaikan. So apa itu fasa penambahbaikan? Dalam fasa penambahbaikan tujuan kita buat adalah untuk menukarkan membolehkan skema hubungan kita ditukar kepada bentuk pangkalan data pada tahap yang paling optimum. Apa maksud tahap paling optimum? Tahap paling optimum ni adalah di mana uh, sistem kita boleh beroperasi secara normal. Apa masuk secara normal, boleh ada log in, boleh ada log out, boleh bezakan yang mana satu user biasa, yang mana satu admin. Jadi kita boleh melakukannya dalam fasa penambahbaikan. Apa yang boleh kita buat dalam fasa penambahbaikan? First kali kita boleh tukar kunci composite kepada surrogate key. Ha, okay, kita boleh tukarkan kunci komposit kepada surrogate key. Kemudian dalam fasa penambahbaikan juga kalau ada atribut terbitan, kita boleh buang atribut terbitan tersebut. Sebab atribut terbitan nilai dia selalunya kita boleh dapat dengan menggunakan coding. Kita boleh gunakan kod untuk dapatkan nilai dia. Jadi untuk atribut terbitan kita boleh buang. Kemudian kita juga boleh menambah atau, uh, ataupun membuang medan-medan ataupun jadual yang uh, okey sorry kita boleh menambah medan ataupun jadual yang baru okey kalau kita fikirkan okey kita perlu ada satu jadual yang baru so dekat situ kita boleh boleh tambah okey baik dalam soalan kita sekarang ni macam mana kita nak pastikan sistem kita ni boleh log in so untuk membolehkan ianya login, in mestilah ada kata laluan Medan kata laluan kita nak tambah dekat mana? Nak tambah kat ke kehadiran? Tak ada kaitan. Nak tambah kat aktiviti? Pun tak ada kaitan. Nak tambah dekat kelas? Pun tak ada kaitan. So dekat mana kata laluan? Kata laluan akan berada pada jadual ahli. So apa yang kita kena buat adalah kita kena tambahkan medan kata laluan. So saya tambah kat sini kata laluan. Okey. Dah selesai. Dah boleh log in. Dah ada kata laluan. Tapi sekarang ni macam mana kita nak bezakan di antara admin dengan pengguna biasa. Maka dekat situ kita tambah lagi satu medan. Iaitu kita letakkan nama dia. Tahap. Okey. So medan tahap ni yang akan membezakan antara admin dengan pengguna biasa. Okey. Baik. So Settle bahagian fasa penambahbaikan. So, sekarang ni skema hubungan kita telah berada ya pada tahap yang paling optimum. Yang mana kita boleh guna pakaikan skema hubungan ini untuk menjadi untuk jadikan sebagai pangkalan pangkalan data. Okey. So, Sampai di situ saja perkongsian saya untuk kali ini. So, saya berharap kamu dapat tengoklah tutorial satu sehingga tutorial yang keempat. Kepada yang belum lagi uh, download, saya punya soalan. Okey, latihan kamu boleh download dekat link pada description ada. So, kamu boleh jawab semua jawapan-jawapan yang ada pada sini. Dah saya terangkan dalam empat siri tutorial yang sebelum ni. Okey, so... Uh, untuk next tutorial, insya Allah saya akan kongsikan macam mana nak tukarkan skema hubungan ini kepada ERD. Okay, so uh, tunggu tutorial untuk ERD. Insya Allah saya akan buat. So itu saja daripada saya. Terima kasih. Bye bye. Assalamualaikum.